Pawn d4. Knight f6. Pawn c4. Pawn e6. Knight c3. Pawn d5. Bishop g5. Knight b8, d7. Pawn e3. Bishop e7. Queen c2. Castles kingside. Pawn takes d5. Pawn takes d5. Knight f3. Pawn c6. Bishop d3. Rook e8. Castles kingside. Knight f8. Rook a1, b1. Knight e4. Bishop takes e7. Queen takes e7. Pawn b4. Pawn a6. Pawn a4. Knight takes c3. Queen takes c3. Bishop g4. Knight d2. Queen g5. Rook f1, c1. Rook e6. Pawn b5. Pawn a6 takes b5. Pawn takes b5. Bishop h3. Pawn g3. Rook a8, e8. Pawn takes c6. Pawn takes c6. Bishop f1. Bishop takes f1. Knight takes f1. Knight g6. Rook b6. Knight e7. Queen b4. Pawn h5. Rook b8. Rook takes b8. Queen takes b8. King h7. Queen f4. Queen takes f4. Pawn g3 takes f4. Pawn g6. Knight d2. Rook d6. King f1. King g7. Rook a1. Rook d7. Knight b3. Rook b7. Knight c5. Rook b2. Rook a7. King f6. Rook a6. Rook b1. King g2. Rook b2. Rook a7. Rook b1. Rook c7. Rook a1. Knight d3. King e6.
Knight c5. King f6. Knight d7. King e6. Knight f8. King f6. Knight h7. King e6. Knight g5. King d6. Rook b7. Pawn f6. Knight h7. King e6. Knight f8. King f7. Knight takes g6. King takes g6. Rook takes e7. King f5. Rook c7. Rook c1. Rook c8. King g6. King g3. Rook c2. Pawn h4. King f5. Rook h8. King g6. Pawn f5. King takes f5. Rook takes h5. King g6. Rook h8. King f5. Rook g8. Rook c1. King g2. Rook a1. Pawn h5. Rook a7. Rook g3. Rook h7. Rook h3. King g5. King f3. Rook h6. Rook h1. King f5. King g3. King g5. Rook h4. King f5. Rook f4. King g5. Rook g4. King f5. King h4. Rook h8. Rook g7. Rook a8. Pawn h6. Rook a1. Rook g3. Rook h1. Rook h3. Rook g1. Rook f3. King g6. Rook g3. Rook takes g3. King takes g3. King takes h6. King g4. King g6. King f4. King g7. King f5. King f7.
pawn f3.